Oh. Maknanya boleh lah kita derma organ selepas mati, Ustaz? Atas kau yang mengatakan boleh. Oh, kalau macam tu tak ada masalah derma organ ni, Ustaz? Tadi jawab dah kan? Oh, okey, Ustaz. Ustaz, saya nak tanya, Ustaz. Last couple soalan, Ustaz. Isu Nurul Izzah. Isu Nurul Izzah, dia cakap ayat la ikrah fid din tu terpakai kepada orang Melayu juga. Macam mana tu, Ustaz? Kat mana pula? Ada dalam forum satu lepas, Ustaz. Dia cakap la ikrah fid din tu terpakai juga pada orang Melayu. Padahal selama ni yang kita faham ayat tu untuk terpakai untuk orang yang non-Muslim. Kita boleh pasti non-Muslim masih Islam. Tapi Nurul Izzah cakap Melayu pun terpakai sama untuk ayat tu. Apa pandangan, Ustaz? Maksudnya kena tengok dulu. La ikrah fid din ayat 256 surah Al-Baqarah. Saya kena dengar dulu dia kata macam mana. Dia cakap dalam bahasa orang putih, Ustaz. Saya tak apalah, orang putih pun boleh. Saya dengar dia cakap dululah. Okey, Ustaz. Tapi benda tu telah diulas oleh Ustaz Arun Taib mengatakan dia suruh masyarakat pula yang menilai. Padahal ayat Quran tu maksudnya tiada pasangan dalam mematuhi agama Islam bagi non-Muslim. Tapi yang si Nurul Izzah cakap dalam forum yang audiennya kebanyakannya pejuang-pejuang liberal. Waalaikumsalam. Pejuang liberal, dia mengatakan adakah ayat itu terpakai kepada Melayu? Selama ni hanya terpakai kepada non-Muslim. Nurul Izzah cakap ya. Jadi macam mana tu, Ustaz? Saya dengar dia cakap dulu lah. Benda ni dah seminggu dah isu ni, Ustaz. Saya memang dengar, Ustaz. Tapi tak dengar isu saja, tak dengar dia cakap lagi. Okey, Ustaz. Okay, takut Ustaz salah cakap kan. Ustaz, boleh. Sama-sama. Jadi Ustaz, isu organ, derma organ ni memang boleh lah, Ustaz. Woo!